Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Sinar Harian. Kerajaan salur 19.96 juta ringgit Malaysia kepada 818 PKS mikro. Kuala Lumpur, kerajaan menyalurkan bantuan bernilai 19.96 juta ringgit Malaysia kepada 818 perusahaan kecil dan sederhana serta mikro menerusi skim pembangunan usahawan masyarakat India SPUMI. Setakat 20 Ogos 2021, bagi tujuan pemerkasaan perniagaan, kata Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Beliau juga berkata, program tersebut telah diberi peruntukan RM20 juta, yaitu RM5 juta daripada belanjawan 2021, manakala RM15 juta lagi daripada package bantuan perlindungan ekonomi dan rakyat Malaysia Permai. Ia adalah satu inisiatif strategik kerajaan di bawah tekun nasional untuk membantu masyarakat India mempertingkatkan ekonomi menerusi penglibatan dalam bidang perniagaan dan keusahawanan, katanya dalam laporan unit pelaksanaan dan koordinasi stimulus ekonomi antara agensi nasional laksana ke-70 yang dikeluarkan pada Rabu. Beliau juga berkata bagi skim jaminan prihatin dana jamin DPJS yang bertujuan membiayai modal kerja sebanyak 2.02 bilion, jumlah jaminan telah diluluskan bagi 54 syarikat setakat 17 September. Tengku Zafrul berkata kerajaan telah meluluskan permohonan subsidi upah bernilai 12.94 bilion di bawah PSU 1.0 yang memberi manfaat kepada 322 ribu majikan dan 2.64 juta pekerja setakat 17 September. Sehingga kini 11 bank turut terlibat dalam skim ini, yaitu Malayan Banking Berhad, CIMB Banking Berhad, OCBC Bank Malaysia Berhad, Alliance Bank Malaysia Berhad, M Bank Berhad, Hong Leong Bank Berhad, United Overseas Bank Malaysia Berhad, Affin Bank Berhad, Affin Huang Investment Bank Berhad, RHB Bank Berhad, Bangkok Bank Berhad, dan MIDF Amana Investment Bank Berhad. Setakat 17 September 2021, sebanyak 928 juta telah disalurkan kepada 86 ribu majikan untuk terus beroperasi dan mengekalkan penggajian bagi 948 ribu pekerja di bawah PSU 4.0, katanya.